Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid-murid. Okey, harap semua dalam keadaan yang sihat dan patuh arahan stay at home. Okey, pada petang yang berbahagia ini, saya Cikgu Nur Yahya akan men akan uh, meneruskan perkongsian uh, dengan GPS Bestari eh uh, untuk tips KPS Science kertas 2 murid tahap 2. Okey. Okay, sebelum uh, Cikgu sentuh untuk tips KPS Science kertas 2 uh, disebabkan uh, tahun ni UPSR telah dibatalkan. Okey. Uh, cikgu nak uh, share Uh, untuk murid-murid tahun 5, eh? uh, untuk awak buat ulang kaji, untuk topik-topik yang belum awak kuasai Yang awak dah belajar tapi masih uh, belum kuasai uh, Sebab uh, biasa kita banyak cuti, lepas tu uh, tak sempat, cikgu pun kerja silibus Okay jadi uh, ini adalah masa yang sesuai untuk awak kuasai semula topik-topik yang mana awak sudah belajar di tahun uh, 1 hingga 5 sebab kita kita punya jadual kadang-kadang uh, sebab bencana macam jerebu lah banjir lah uh, menyebabkan uh, kita lebih banyak cuti kan nah uh, jadi ada topik-topik yang awak belum betul-betul faham Uh, jadi boleh awak tengok balik Buat ulang kaji balik Walaupun uh, untuk tahun 6, walaupun UPSR telah dibatalkan Okay, itu tidak bermaksud awak tidak perlu belajar Okay, awak kena ingat Kita belajar untuk tambahkan ilmu pengetahuan ha? uh, Sebab uh, yang awak belajar di sekolah rendah Awak akan jumpa semula perkara-perkara yang awak dah belajar tu di sekolah menengah. Eh, uh, sekolah menengah adalah kesinambungan bagi topik-topik yang awak dah belajar di sekolah rendah. Contohnya uh, macam topik mikroorganism. Uh, awak dah belajar di tahun 6 tapi nanti awak tingkatan 5 awak akan jumpa balik topik ni. Okey? Uh, sama juga topik-topik yang lain. Eh Ha, kalau awak tengok balik semuanya awak akan jumpa balik di sekolah menengah okey ha, macam cahaya semua tu memang akan jumpa balik pantulan eh pantulan ke pembiasan awak akan jumpa balik ha, di sekolah menengah ha, jadi at least bila awak ambil tahu walaupun UPS ada tak ada tu tak tak bermaksud awak tak perlu belajar dah eh ha? Uh, ada orang dia ingat ha uh, UPSA batal okey besok boleh main game Mobile Legends eh Mobile Legends 24 jam ataupun Roblox ke okey ha uh, ni bukan bermaksud awak boleh main game ke Roblox ke okey PDPC tetap akan terus berlaku sebab kamu masih ada pentaksiran ha uh, jangan lupa pentaksiran tetap ada pentaksiran dalam kelas PBD tu. Eh, cikgu tetap uh, mentaksi awak. Okey. Uh, jadi jangan uh, buat tak peduli. Uh, untuk uh, yang mana yang awak tak belajar lagi. Uh, awak kena juga belajar sebab kita masih ada pentaksiran. Walaupun hanya UPSR saja tak ada. Tapi pentaksiran masih berlaku. Okey. Uh, kita teruskan dengan tajuk-tajuk yang masih belum disoal okey untuk uh, sains kertas 2 UPSR jadi untuk murid tahun 5 boleh buat uh, ulang kaji masa PKP ni okey ini yang yang pertama ialah tajuk haiwan tahun 3 okey yang ini masih belum disoal okey apa kita tengok apakah subtopik yang ada untuk uh, tajuk ni Uh, Okey, kita ada ciri-ciri haiwan Ciri-ciri haiwan uh, ni lah uh, Awak perlu tahu litupan haiwan mana yang Mempunyai litupan badan Okey, anggota badannya uh, Ada kaki, ada sayap Okey, berkaki dua ke, berkaki empat ke Ada tanduk ke, tak ada tanduk ke Okey, cara membiak uh, Habitat Okey, cara membiak ni awak jumpa lagi di tahun lima Okay, tu sebab cikgu kata uh, walaupun awak belajar di tahun tiga, awak jumpa balik tahun lima. Dan topik-topik yang awak belajar di sekolah rendah akan jumpa balik di sekolah dengar. Okay, macam KPS ni, uh, lagi lah awak akan jumpa sampai awak nak ambil SPM. Okay. Uh, tabiat makan. Okay, kegigian. Cikgu takkan cerita detail. Cikgu hanya nak uh, beritahu bekas topik dan subtopik yang perlu awak uh, ambil tahu jika awak belum kuasai. Okey, yang kedua ialah tajuk penyerapan juga di tahun 3. Okey, kita ada objek yang menyerap air dan kalis air. Okey, keupayaan bahan menyerap air. Okay. Dan juga kepentingan bahan menyerap air dan kalis air dalam kehidupan seharian. Apakah kegunaannya? Okay, contoh je, um, baju hujan, kemah. okey. Uh, apa dia punya kegunaan? Uh, baju hujan dengan kemah tu ialah sejenis bahan yang talis air kan? Tidak menyerap air. Apa kegunaan dia? Uh, jadi kita boleh <coughs> kita boleh guna untuk mengelakkan daripada um, Uh, hujan uh, Bukanlah mengelak daripada hujan Maksud cikgu uh, Kita boleh elak daripada pakaian yang kita basah Bila kita menggunakannya uh, Kemah kita boleh guna untuk tempat berteduh Bila waktu hujan Okay Seterusnya ialah proses hidup haiwan Untuk tahun 4 Ha, ini juga belum ditanya untuk Kertas 2 ha, UPSR yang sebelum-sebelum ni lah Sebab kita dah ada UPSR Memang kita tiap-tiap tahun kita ada UPSR kan ha, ha, Sampai sehingga 2019. Cuma tahun ni je Special lah eh? ha, UPSR tak ada. Tapi Tajuk-tajuk uh, ni boleh Dibawa ke hadapan Untuk murid tahun 5. Okay kita ada Tajuk Uh, subtopik, okey, organ pernafasan ya. untuk haiwan. Ada haiwan yang uh, organ pernafasannya satu dan juga ada haiwan yang organ pernafasannya dua. Okey, perlu tahu apakah haiwan-haiwan tersebut dan apakah haiwan yang bernafas menggunakan paru-paru, insang, kulit lembap, spirakel. Okey, uh, seterusnya ialah sumber asas di tahun empat. Ha, yang ini ialah sumber asas uh, seperti tumbuhan. Kita ada empat eh, sumber asas. Tumbuhan, haiwan, batuan dan juga petroleum. Ha, jadi kena tahulah apakah bahan-bahan yang uh, yang awak jumpa uh, dalam kehidupan seharian kita ni apakah sumber asasnya. Okey. Ha? Kemudian kita ada sifat bahan. Okay. Uh, ini juga di tahun 4. Eh. Okay. Uh, kita kena, murid-murid uh, perlu tahu apakah bahan yang boleh menyerap air, yang tak boleh serap air. Juga bahan yang boleh uh, mengalirkan elektrik dan juga bahan yang tidak boleh mengalirkan elektrik. Kita uh, perlu tahu juga apakah bahan-bahan yang boleh uh, mengalihkan haba ha uh, contoh dia seperti sudu logam sudu besi eh uh, apa ni sudu besilah okey sudu besi mengalihkan haba dan kemudian ada juga bahan yang tidak boleh mengalihkan haba contoh dia plastik sudu plastik okey bahan yang kenyal seperti spring uh, gelang getah okey Uh, kita ada juga bahan yang boleh terapung dengan bahan yang tidak boleh terapung uh, tak boleh terapung tu dia tenggelam lah. Okay. Uh, kalau macam uh, murid uh, tahun uh, tahun tiga sekarang dia ada tajuk tumpatan kan. Okey. Bahan tumpat dengan tidak tumpat. Uh, murid tahap satu sekarang ni belajar ada bahan tumpat dengan tak tumpat. Okey. Uh, bahan yang kurang tumpat dengan bahan yang lebih tumpat Okey, kita ada juga uh, bahan yang uh, uh, apa ni? Uh, kebolehan penembusan cahaya. Okey, uh, ada bahan yang uh, penembusan cahayanya sepenuh, sepenuhnya dia boleh tembus, uh, boleh ditembusi oleh cahaya. Okey, ada bahan yang hanya uh, separuh saja boleh ditembusi cahaya dan juga ada bahan yang langsung tidak boleh ditembusi oleh cahaya. Contoh dia bahan legap. Ha, contohnya contoh dia handphone awak. Ha, buku. Ha, kertas. Ha, itu semua bahan legap kerana cahaya tidak boleh tembus. Eh, ha, cahaya tidak boleh melalui objek tersebut. Kalau cahaya boleh lalu sikit, kita akan nampak uh, macam nampak objek tu kabur-kabur je. Uh, itu dinamakan lut cahaya sebab hanya separuh sahaja cahaya yang boleh melalui objek tersebut. Kalau lut sina, memang cahaya boleh melalui objek tersebut. Contoh dia kaca. Eh? Uh, contoh dia bika. Uh, bika. Jadi Biasanya kalau bahan yang lutsina ni Tidak boleh membentuk bayang-bayang lah Okay Kemudian uh, Okay kita ada uh, Tajuk proses hidup tumbuhan Di, ta, uh, di tahun 5 Okay uh, Untuk tahun 5 kita ada proses hidup tumbuhan Yang masih belum disoal untuk kertas dua. Okay, kita tengok apa dan uh, sub topiknya. Okay, melindungi diri daripada musuh. Kemudian uh, cara pencaran biji benih. Uh, untuk tajuk ni kita akan belajar masa di tahun tiga sudah belajar pasal uh, tumbuhan uh, membiak, kan. Uh, cara tumbuhan membiak ada keratan batang, biji benih kan. Hmm, melalui spora, Okey, batang bawah tanah. Tapi di tahun 5 kita hanya ambil uh, bagaimana tumbuhan yang ada biji benih ni uh, dia uh, pencarkan biji benihnya. Ah uh, pencarkan tu maksudnya sebarkan biji benih. Okey? Uh, kita nak tahu macam mana uh, apakah ejen pencaran dia? Uh, siapakah yang menyebarkan biji benih tu? Sebab pokok kan yang boleh berjalan macam manusia kan? dia duduk je kat tempat tu tapi macam mana tiba-tiba boleh ada pokok dekat tempat lain kan ha, jadi itu yang kita aa, belajar di tahun 5 okey dan aa, topik tu baru je murid tahun 5 dah habis belajar kan okey kita ada juga aa, proses hidup tumbuhan lagi okey yang ini adalah aa, bagaimana tumbuhan tu menyesuaikan diri Uh, daripada perubahan iklim dan musim. Ah uh, contoh dia uh, cuaca yang panas. Ah uh, tumbuhan-tumbuhan uh, di tempat yang uh, mempunyai cuaca yang panas ni biasanya akan menggugurkan daunnya. Nah. Uh, nah uh, ataupun menggulungkan daunnya. Uh, semua ni adalah cara-cara untuk mengelakkan kehilangan air. Ha uh, untuk mengurangkan kehilangan air. Okey. Daun pecah-pecah untuk uh, cuaca yang berangin eh? Untuk tempat yang berangin contoh dia uh, Biasanya uh, di tepi-tepi pantai eh, Tepi laut uh, Biasanya pokoknya daun pecah-pecah Untuk mengurangkan rintangan angin Kemudian ada juga uh, pokok uh, seperti uh, Ada juga tumbuhan seperti kaktus uh, eh, mempunyai daun berbentuk jarum. Juga untuk mengurangkan kehilangan air. Eh, akar yang panjang, batang yang menyimpan air, contoh dia seperti pokok pisang. Kalau awak dengar pokok kaktus je kan yang simpan air dalam batang. Pokok pisang pun ada. Kalau tak percaya siapa yang ada pokok pisang, okay, suruh tebang batangnya. Ha, awak dah ambil dah buah pisang tu, katakan Uh, mak ayah awak nak tanam semula Tebang batang pokok, uh, pokok pisang tu Nanti awak akan nampak Air keluar daripada batang Pokok pisang tersebut Kemudian uh, Kita perlu tahu apakah Kepentingan pencaran Kalau pencaran ni uh, Kalau tumbuhan ni tidak dipencarkan Apa yang akan berlaku pada Tumbuhan Okay Hmm <coughs> Okey kita uh, ada juga sumber dan bentuk tenaga di tahun 5. Ah uh, okey untuk tahun 5 ni memang banyak lagi topik yang belum ditanya. Okey. Uh, jadi uh, agak mencabar jugalah dengan uh, tempo kita yang apa ni terkuarantin yang agak lama. Uh, jadi murid tahun 5 tahun ni uh, perlu banyak uh, belajar sendiri untuk topik-topik tahun 5. Okey. Hmm. Ini adalah sumber tenaga yang boleh diperbarui. Ya, yang mana sumber tenaga yang boleh dijana semula dan sumbernya sentiasa ada. Okey, seperti yang cikgu senaraikan dekat sini. Okey, kita ada mubaam. Mubaam ni cikgu uh, bagi sebab senang nak ingat jelah. tu matahari, ombak, biodiesel, air, angin, makanan. Okey. Uh, sumber tenaga yang tidak boleh diperbarui. Okey, kita ada bentuk tenaga, bentuk-bentuk tenaga eh. Upayaan ke kinetik ke cahaya. Okey. Uh, perubahan bentuk tenaga. Mak contoh dia kipas shilling. Apakah perubahan bentuk tenaganya daripada uh, tenaga elektrik ke tenaga kinetik. Okey, Television, mesin basuh. Ha, semua tu awak kena tahu apakah perubahan bentuk tenaganya. Okey, awak dah belajar pasal bentuk tenaga dan awak kena tahu perubahan bentuk tenaga. Okey. Ha, kemudian kita ada juga tajuk elektrik. Okey. Ha, tajuk elektrik di tahun lima. Okey, tajuk elektrik juga di tahun lima. Uh, kita ada uh, murid perlu tahu apakah dia sumber tenaga elektrik Okey, komponen asas uh, Iaitu mentor, switch, sekering, wayar penyambung Dan juga perlu tahu simbol-simbolnya Okey, yang ni maaf typing error okay. Dan juga murid perlu tahu bagaimanakah bentuk Lita bersiri dan lita selari Dan uh, awak perlu tahu Bagaimana untuk lakar kalita tersebut? Okey. Kemudian kesan kecuaian dan langkah-langkah keselamatan yang perlu diambil. Okey. Nah. Ha. Seterusnya ialah tajuk haba. Okey, tajuk haba juga belum ditanya. Okey. Ah um, dalam tajuk haba ni, ini adalah sub topiknya iaitu suhu. Okey, bagaimana awak hendak ukur suhu? Okey, apa uh, suhu ni guna dia untuk apa? Okey. Ha, kemudian kita ada uh, bahan yang uh, apakah yang berlaku pada bahan yang menerima haba? Kemudian dengan bah, uh, bahan yang kehilangan haba, apakah yang berlaku? Sama ada dia panas ke, dia sejuk ke, mengembang ke, mengecut ke? Okey. Ha, kemudian Uh, kepentingan aplikasi prinsip pengembangan dan pengecutan. Ha, ini adalah kegunaan uh, uh, aplikasi prinsip pengembangan dan pengecutan dalam tajuk haba ni juga. Okay, contoh dia bagi kat sini ialah ruang di antara sambungan landasan kereta api dapat menyelakkan landasan menjadi bengkok. Eh, landasan menjadi bengkok. Uh, <tuh> lagi satu kalau awak tengok Kabel-kabel uh, elektrik yang dipasang di uh, Di kawasan perumahan awak uh, Dan juga kabel-kabel telefon yang dipasang uh, Semuanya dipasang kendur Untuk mengelakkannya terputus Pada waktu uh, malam eh, Sebab waktu malam dia lebih sejuk Jadi itu semua adalah cara-cara untuk mengelakkan ianya Terputus Okay dan Pengembangan dan pengecutan bahan juga digunakan uh, Dalam konsep uh, kita menggunakan termometer tu eh. uh, Berbuli termometer tu uh, Dia mengesan pengembangan dan pengecutan um, bahan hmm. Contohnya kita uh, nak ukur suhu air kan uh, Jadi uh, kalau air sejuk tu berbuli tu akan detect lah hmm melalui proses uh, konsep pengembangan dan pengecutan. Okey. <coughs> dan seterusnya untuk tahun 6. Okey, tahun 6 kita ada satu saja topik iaitu topik burush. Okey, untuk topik ni uh, kita perlu tahu apa itu maksud burush, uh, jenis burush dan juga kegunaan Buruj Okay Okay cikgu rasa uh, Apa ni uh, Semua topik-topik tadi cikgu dah bincang uh, Ada lebih kurang Ada uh, Ada Ni kan eh? uh, Lebih kurang ada beberapa topik lah Yang masih belum ditanya Okay Okey. Okey, a uh, seterusnya cikgu nak a uh, sentuh. Okey, sebelum kita masuk a uh, tips untuk kertas dua. Okey. Cikgu nak sentuh tentang kesilapan yang biasa dilakukan oleh murid dalam menjawab soalan kertas dua uh, sains ni. Uh, tak kira lah murid tahun 4 ke, murid tahun 5 ke, ah uh, murid tahun 6 okey okey ah uh, murid tahun 6 Sekejap eh hmm uh. handphone berbunyi pula okey kena off dulu handphone Okay, sorry Okay, jadi <coughs> Okay, kita setulah dulu uh, apakah kesilapan yang biasa dilakukan oleh murid dalam menjawab soalan kertas 2 Okay, uh, tahun 4 memang biasa uh, Tahun 4 lagilah banyak yang melakukan kesilapan Okay ah ha, ya ini tidak mengena pasti ke soalan ah ha, yang ini boleh tahun 4 sampai ke tahun 6 eh ha, memang semuanya jumpa okey tidak tidak mengena pasti ke soalan ni contoh dia macam mana ha contohnya a uh, tajuk asid dia tanya berikan uh, contoh bahan P dan Q contoh bahan ha contoh bahan tapi awak bagi tahu Uh, P ialah asid, Q ialah alkali. Dia dah tahu, dia bagi tahu contoh bahan. Bahan tu awak dah tahu dah bahan tu ialah bahan asid atau bahan alkali. Uh, tapi awak bagi uh, lagi jawapannya. Uh, jadi itu tidak menafasi tak soalan lah. Patutnya kena bagi contoh bahan asid ialah apa dia? Cuka. Ha. Uh, lemon. air uh, lemon. Jus orin. Ha. Uh untuk yang uh, uh, itu asid. Kemudian uh, kalau akali pula. Uh, kalau akali patutnya awak kena bagi tahu uh, benda yang pahit-pahit lah kan. Uh, biasa uh, sabun, shampoo, ubat gigi. yang uh, itu ialah akali. Okay. Uh, itu ialah satu contoh tidak mengenafasi kehendak soalan yang kedua tidak membuat pembandingan bagi pemahaman atau inference okey untuk murid tahun 4 memang um, ramai yang tak kuasai lagi cara untuk membuat uh, pemahaman uh, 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 tahun 4 dan tahun 5 uh, bila dah tahun 6 tu barulah uh, barulah uh, tahu eh cara nak buat pembandingan bagi pemahaman dan inference sebab awak dah Uh, melalui uh, banyak uh, ujian, lepas tu banyak latihan dan banyak perbincangan dengan guru. Uh, jadi uh, untuk murid tahun 4 dengan tahun 5 uh, masih lagi lemah yang ini. Eh? Uh, jadi bila kita buat uh, pemerhatian atau inference yang melibatkan dua objek, kita perlu dua objek ataupun lebih. Uh, kita perlu buat perbandingan. Eh? Okey, nanti kita akan tengok contoh-contoh uh, soalan-soalan ni. Okey, kemudian alasan yang diberi tidak konkret. Okey, alasan yang diberi yang tidak konkret ni contoh dia macam mana? Ha. Tidak kukuh dan tidak jelas. <coughs> Okey, contoh dia uh, kenapa perlu letakkan makanan di uh, uh, peti sejuk. Okey. Ha, awak kata supaya mikroisma tidak aktif. Okey. Sebenarnya uh, ayat itu tidak konkret. Ha, uh, sepatutnya awak kena bagi tahu uh, kerana uh, mikroisma tidak aktif pada suhu yang rendah. Eh? Ha, uh, kena bagi tahu jelas. Ha, uh, sebab ayat yang awak bagi tu dia tidak cukup untuk diberi markah. Okey. Yang keempat, pemboleh ubah tanpa parameter yang sesuai Atau tiada parameter Okay, yang ni masih berlaku lagi Okay, terutamanya untuk murid tahun 4 Okay ha, Tahun 5 pun banyak Okay, bila dah tahun 6 tu barulah betul Awak punya PMTB ha, Itu pun untuk Yang mana yang Ni lah, yang mana yang lemah tu masih lagi uh, Lemah lagi untuk membuat uh, pemboleh ubah. Eh? Uh, bila bila soalan minta pemboleh ubah, apa yang berlaku ialah awak biasa tulis hari yang berbeza. Eh? Uh, jenis permukaan yang berlainan. Okay? Objek yang berbeza. Jenis bahan yang tidak sama. Okey, sebenarnya cara penulisan untuk pemboleh ubah tu salah. Okey, pemboleh ubah kita hanya perlu parameter dan juga objek. Parameter tu apa? Parameter tu ciri bagi objek tersebut ataupun sifat dia. Contoh dia uh, hmm. uh, awak gunakan bola. Jadi apakah dia punya parameter dia? Uh, awak tengoklah kalau uh, dia suruh bandingkan satu bola kecil satu bola besar, maksudnya a uh, saiz bola. Okay Ha. Uh saiz bola ke uh, kalau uh, bola yang saiz sama tapi dia bagi dua bola yang berbeza bahan satu bola besi satu bola plastik okey itu adalah jenis jenis bola okey ha uh, itulah parameter dia jenis bukan saiz sebab saiz sama ha uh, untuk pm lah ha uh, kalau kalau saiz sama tu kita boleh masukkan dalam uh, huma ataupun pun ubah malar. Uh, saiz bola. Okay. Kalau dia tanya pemboleh ubah manipulasi, tak bolehlah bagi tahu saiz bola. Kena bagi tahu jenis sebab satu bola besi, satu bola plastik. Okay. Hanya uh, bila kita buat pemboleh ubah, kena ingat. Perlu ada objek dan parameter. Dua je. Dua perkataan saja. Okay. Okey, yang seterusnya ialah membuat kesimpulan yang terlalu umum. Okey. Membuat kesimpulan yang terlalu umum ni contohnya uh, uh, contohnya uh, tumbuhan memerlukan keperluan asas untuk hidup. Okey, awak buat macam tu kesimpulan. Okey, kesimpulan tu terlalu umum. Awak sepatutnya uh, beritahu apakah keperluan-keperluan asas yang tumbuhan tu perlu untuk hidup. Contoh dia Uh, tumbuhan memerlukan air uh, udara cahaya matahari untuk terus hidup ha uh, itu contoh okey ha uh, tu cara untuk jawab kesin bulan okey uh, kemudian uh, penggunaan perkataan yang tidak sesuai ataupun terlalu ringkas okey contoh dia uh, dalam soalan dia tanya Uh, apakah cara untuk kurangkan daya geseran okey uh, letakkan pengguling okey a uh, patutnya jawapan dia letakkan pengguling tapi awak jawab pengguling roda uh, awak jawab macam tu saja okey itu adalah terlalu ringkas eh sepatutnya awak kena letak kata kerja bila dia kata apakah cara untuk mengurangkan daya disiran okay, awak kena letak cara ke uh, awak kena letak kata kerja iaitu uh, meletakkan pengguling meletakkan uh, roda okey yang terakhir eh, ayat yang tidak lengkap ataupun tidak menulis unit dalam penyiraan terlalu ringkas okey sebelum cikgu masuk yang ni cikgu nak masuk juga yang nombor 6 ni penggunaan perkataan yang tidak sesuai contoh yang selalu cikgu jumpa ah uh, ialah suhu panas suhu sejuk ha ah, yang itu memang selalu sangat jumpa suhu panas suhu sejuk okey suhu ialah ukuran darjah kepanasan jadi tak ada suhu panas suhu sejuk suhu ialah suhu tinggi atau rendah saja sebab dia adalah satu jenis pengukuran eh satu jenis pengukuran okey jadi apa yang awak perlu bagi tahu ialah suhu panas eh suhu uh, sorry suhu yang tinggi atau suhu yang rendah eh suhu panas suhu sejuk tu uh, salah eh kan? uh, tak betul penggunaan dia okey seterusnya hmm ayat, oh. yang okay. ayat yang tidak lengkap okey ayat yang tidak lengkap atau tidak menulis unit dan uh, jalan pengiraan terlalu ringkas. Okay. Contoh dia, uh, ayat yang tak lengkap ni. Uh, dia tanya, mengapakah belalang tidak mati apabila kepalanya direndam ke dalam air? Awak bagi tahu, uh, ker uh, kerana belalang bernafas menggunakan spirakun. Okay. Yang tu tak lengkap lagi untuk diberi markah. Okay. Uh, sebetulnya awak kena letak a uh, belalang uh, kerana belalang bernafas melalui spiraka yang terletak di abdomennya eh uh, yang terletak di abdomennya okey okey settle untuk yang ini jadi cikgu harap lepas ni uh, cuba jawab terutamanya murid tahun 4 dan tahun 5 tolong jawab pembuli uai dengan cara yang betul Eh? Ha? Kalau dia minta uh, pemboleh ubah manipulasi tak perlu dah tulis berbeza ke berlainan ke Ha, tulis, uh, tak payah tulis dah benda-benda tu Berlainan ke berbeza ke tak perlu eh? Ha? ha, Hanya tulis parameter dan juga op, objek ha, Sebab apa? Sebab apabila pemboleh ubah ni salah ha, uh, Jadi secara automatik soalan-soalan yang lain Seperti uh, pemahatian, inferen, pun akan salah dan juga kesimpulan. Ini semuanya soalan yang berkait. Okey. Uh, sebab tu cikgu kata uh, kena pastikan pemboleh ubah ditulis dengan cara yang betul. Okey. Ini adalah kesilapan-kesilapan yang menyebabkan uh, awak tidak mendapat markah yang tinggi ataupun uh, salah uh, pada benda yang Sepatutnya boleh dapat makah uh, Tapi cikgu terpaksa Salahkan eh, Sebab perkara-perkara uh, Ini yang kerap berlaku uh, Bagi murid Tahap 2 uh, Semasa menjawab soalan Kertas 2 Okay sekarang kita masuk Untuk KPS eh, Kemahiran proses sains uh, Yang uh, se uh, Sebenarnya kemahiran proses sains Kita uh, ada 12 eh. Uh, biasanya uh, memang akan ditanya 12-12 ni. Cuma uh, dia akan pilih lah kalau untuk peperiksaan uh, dia akan pilih. Kalau ujian dan peperiksaan uh, cik cikgu akan pilih uh, yang mana uh, uh, untuk di so, uh, yang perlu disoal. Tapi kebiasaannya yang cikgu akan bagi hari ini yang memang selalu disoal dalam kertas 2. Okey. Uh, ya ini uh, untuk uh, hari ini, uh, cikgu akan bincang uh, beberapa kemahiran proses sains yang digunakan untuk menjawab soalan. Eh. Okey, kalau kita tengok kat sini. <coughs> uh, kalau kita tengok kat sini. Okey, sorry. Okey. Uh, kalau kita tengok kat sini kita ada uh, pemerhatian, membuat inference, mentafsir data, mendefinisi op secara operasi dan mengawal pemboleh ubah. Okey, ini adalah uh, KPS yang uh, popular uh, untuk di soal di kertas 2. Uh, ada lagi satu sebenarnya berkomunikasi. Tapi uh, cikgu cikgu anggap uh, untuk KPS berkomunikasi sepatutnya murid-murid Uh, sudah kuasai semasa di tahap satu. Sebab uh, KPS uh, berkomunikasi ni uh, seperti uh, melukis graf, eh, uh, membina jadual, eh, ha. lukis graf palang, okay, laka graf palang, okay, bina jadual, okay, sepatutnya kemahiran-kemahiran tersebut murid-murid uh, perlu kuasai di tahap satu. Eh? Uh, jadi untuk uh, untuk yang hari ini, cikgu akan bincang uh, lima ni eh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, lima uh, KPS ni yang selalu disoal di dalam kertas dua. Uh, sebab semua KPS ni adalah berdasarkan uh, uji kaji. Okey sebenarnya KPS semua 12 12 KPS tu semuanya berasal daripada uji kaji ataupun penyiasatan. Tapi ini adalah yang uh, selalu disoal lah eh. Uh, memang akan ada. Lebih-lebih lagi KPS 10 ni eh semua uji kaji mesti ada KPS 10. Dan awak perlu uh, kena pasti Apakah pem, uh, pemboleh-ubah-pemboleh-ubah ubah yang terlibat? Okey, kita tengok KPS yang pertama iaitu pemahatian. Okey, pemahatian ni apa? Pemahatian ni adalah berdasarkan stimulus serta pemahatian lain atau tambahan untuk menyokong inference. Okey. Tengok. Okey, ni adalah uh, contoh soalan untuk KPS memahati. Kalau kita tengok kat situ... Aa, sebuah kereta mainan menuruni landasan condong melalui permukaan P dengan jarak 3 meter. Dia mengulangi persataan ini dengan menggunakan permukaan Q pada jarak yang sama. Okey. Kalau kita tengok kat sini, aa, kita dah tahu dah dia punya boleh manipulasi jelah jenis permukaan. Okey, PM dia. Okey. Dan ah PB dia ialah kelajuan kereta mainan ah ha, dia. Ha, pemboleh ubah bergerak balas. Bila kita buat pemerhatian, kita perlu refer ataupun kita perlu rujuk kepada pemboleh ubah bergerak balas. Sebab pemboleh ubah bergerak balas tu ialah keputusan bagi penyiasatan. Jadi bila kita buat pemerhatian, kita kena tengok keputusan dan kita bincang pasal keputusan. Dan jangan lupa bandingkan sebab kat sini kita guna dua jenis permukaan. Maksudnya dua objek yang berbeza. Ha, jadi kita perlu bandingkan. Okey, apakah pemerhatian yang dapat dibuat berdasarkan penyiasatan di atas? Okey. Ini ha, cara jawab dia. Eh. Kelajuan kereta mainan pada jenis permukaan P lebih tinggi. Okey. Okey. Uh, lebih tinggi ni mewakili perbandingan. Okey. Bila ada dua objek, kita guna perkataan lebih untuk menunjukkan perbandingan. Jadi kesalahan yang kedua tadi, silapan yang biasa awak lakukan masa menjawab kita dua tu tidak akan berlaku bila awak letakkan perbandingan lebih kat sini. Okey? Kadang-kadang ada juga soalan dia tanya apakah pemerhatian lain? Pemerhatian lain juga kita kena uh, selain daripada kelajuan uh, kita mainan, apa lagi yang kita boleh dijadikan dia ya, sebagai pemerhatian lain? Okey, bila uh, kereta ni uh, bila dia uh, uh, berkaitan dengan uh, jenis bongkaan, okey, kelajuan kita mainan jadi cara tak langsung kita kena tahu juga uh, masa dia. Okey, biasanya kereta laju dia akan cepat sampai. Kereta yang perlahan yang kurang laju dia akan lambat sampai. Jadi kita boleh juga buat pemboleh lain uh, menggunakan masa. Okey, masa yang diambil oleh kereta mainan untuk sampai pada jenis pemuatan P lebih cepat. Okey. Perhatian lain ni biasanya awak kena fikir eh apa lagi yang kita boleh ha uh, ukur eh sebagai keputusan selain daripada kelajuan tu eh ha okey uh, ni ialah cara untuk menjawab uh, pemahagian okey yang ni bukannya guna untuk darjah 6 saja eh ha uh, ni digunakan bila awak dah naik Uh, tahap dua okey kita perlu ada satu kaed uh, satu kira macam uh, satu uh, ayat yang uh, senang untuk awak buat pemerhatian okey ha uh. inilah dia punya caranya iaitu uh, jika ada dua objek yang dipadukan okey Awak tengok dekat keputusan. Okay, bila kita buat pemadai, kita tengok dekat keputusan. Jadi kita letak je lah PV kat sini, ayat PV kat sini. Lajuan kereta, mainan, pada, kemudian uh, kita bandingkan. Okey, uh, objek satu pas tu kata banding pada jenis permukaan yang mana. Eh? Ha? Nah, kelajuan kita mainan pada jenis permukaan yang mana tu lebih tinggi. Yang ini adalah kata banding. Okey. <coughs> Ha ni contoh yang kedua. Okey contoh kedua kita gunakan tiga objek. Kalau awak tengok kat sini kita gunakan tiga objek. Uh, kita ada JKL kertas. Okey. Uh, jenis ah uh, okey dia bagi kertas tu JKL tapi sebelum uh, kita tengok dulu. Uh, bilangan keping duit sini yang dapat disokong. Okey ini ialah keputusan. Jadi pemerhatian berdasarkan bilangan keping duit Sini yang dapat disokong. Okey. Ha, ni jawapannya. Bilangan keping duit sini yang dapat disokong oleh kertas F paling banyak. Okey. Bila ada tiga objek macam ni, kita guna perkataan paling. Tadi tu dua objek, kita guna lebih. Yang ni kita guna pa paling. Okey. Ha. Kita ambil, cikgu suka ambil yang paling banyak. Eh, Uh, kita tengok keputusan tengok nombor yang paling tinggi uh, itulah yang kita ambil ataupun awak juga boleh ambil uh, bilangan keping duit syiling yang dapat disokong oleh kertas ah uh, J paling sedikit uh, boleh ambil yang paling banyak ataupun paling sedikit tapi ambil satu saja untuk dibandingkan okey ni caranya okey jika ada lebih daripada dua objek yang difaltikan sama juga kita refer ataupun rujuk kepada uh, pemerhatian. Okey, iaitu bilangan keping duit shilling yang dapat disokong oleh kata L paling banyak. Okey, paling ni ialah kata banding untuk yang uh, lebih daripada dua objek. Okey. Kemudian, <coughs> uh, kita ada KPS yang kedua yang kita nak bincang iaitu membuat inference. Biasanya bila ada pemerhatian mesti ada inference. Okay. Dan untuk buat pemerhatian dan inference perlu tahu uh, PM, PB dan UMA. PM dengan PB itulah paling penting sekali yang kena tahu iaitu mengawal pemboleh ubah. Ha, eh, KPS yang ke-10 tadi. Tapi bila buat uji kaji yang itu yang awak perlu ambil tahu dulu. Ha perlu, perlu kena pasti. Okey, membuat inference ialah membuat kesimpulan awal yang munasabah sama ada benar atau tidak untuk menerangkan sesuatu pemerhatian. Okey. Ha tengok dekat sini Okey, Raja di bawah menunjukkan Naufal melepaskan sebuah kereta mainan menuruni landasan condong yang melalui permukaan P dengan jarak 3 meter. Okey, kita tengok gambarnya. Okey, gambar yang sama. Eh, gambar yang sama tapi dia tanya inference. Okey, bila dia tanya inference, kena kaitkan dengan topik. Okey, ha, ini adalah topik kelajuan. Jadi kita boleh kaitkan dengan Uh, tajuk daya geseran eh, Daya geseran ni Mempengaruhi uh, Objek tu dia nak bergerak Lambat atau cepat Sebab berdasarkan uh, permukaan yang bersentuhan Dengan kereta mainan ni Okay uh, Kita dah tahu dah kalau objek tu kasar Dah tentulah dia akan bergerak Lebih lambat Kalau ob, uh, permukaan tu licin Okay Dia akan bergerak lebih laju Okey tengok kat sini daya geseran pada jenis permukaan P kurang berbanding jenis permukaan Q. Okey bila inference kita kena kaitkan dengan topik. Jadi tadi cikgu kata kita kaitkan dengan daya geseran. Jadi kita boleh letak jawapan inference ialah daya geseran. Eh pada permukaan P Dan juga kita bandingkan. Okey. Kita tengok dekat sini. Ah, ha, ini pula ialah soalan inference juga. Tapi soalan yang sama juga dengan yang soalan tadi untuk pematian. Tapi kita buat inference. Nyatakan satu sebab tentang bilangan duit sini yang boleh disokong oleh kertas L. Okey. Bila inference kita kena kaitkan dengan topik. Ini adalah topik kekuatan bahan tahun 5. Okey. Uh, untuk kekuatan bahan kita ada dua faktor iaitu jenis bahan dan juga bentuk struktur. Jadi untuk soalan ni faktor manakah yang berkait? Okey iaitu bentuk struktur. Jadi terletak letak inferennya ialah bentuk struktur kertas L paling wide. Okey, kenapa uh, sama juga macam pemerhatian kita letak paling dan juga lebih. Kat sini ada tiga objek. Jadi kita letak paling untuk perbandingan tapi kita buat inference, inference berdasarkan topik. Okey. Faktor kekuatan bahan. Okey. Ah, uh, yang ni contoh dia eh. Okey, bentuk sutut eh paling kuat. Ini paling ni ialah kata banding. Untuk lebih daripada dua objek. Kalau dua objek lebih. Eh kalau dua objek lebih. Ha, lebih daripada dua objek paling. Okey.